Halo guys, Tuti. Sekarang saya kenapa tu? Sekarang saya ke sini. Itu my vlog. Lagi dah. Sini kita ni tak istimewa. Kita boleh sentuh terus.
Oh, apa tu? Ni lagi ni. Eh? Apa ni? Oh, apa? Okay, kita nak jalan macam ni. Thank you.
Maybe this kid is angry. Go. Go, kat bear. Lama itu pun. Itu tak saja dah pun ganti lah. Aku macam... Macam, wuih. Itu ke mana, oh. Ke sana. Jangan sikit lagi. Okay. Kita kat Tokyo. Kita kat Tokyo. Okay. Okay, saja untuk video kali ini. Dan tak apalah. Jangan lupa like dan subscribe. Bye. Okay, bye. Korang. Sekejap. Okay, bye.